Assalamualaikum, apa khabar semua? Terima kasih kerana bersama kami lagi di FTV, satu-satunya saluran yang memaparkan berita industri otomotif tempatan dan juga global. Hari ini kita mulakan dengan berita industri lagi lah. Keadaan COVID-19 kali dan kekangan pergerakan mengakibatkan kebanyakan ekonomi di dunia ni mengecut lah, dan Malaysia juga tidak terkecuali daripada keadaan ini. Dan kita lihat industri otomotif kita pun memang sedang mengecut, dan ada anggaran yang menyatakan kemungkinan pengecutan sehingga lebih kurang 30% ataupun mungkin lebih lagi daripada itu. Sesetengah penganalisa meramalkan mungkin pengecutan sehingga 40%. Kita tak tahu ke arah mana benda ini akan pergi, tetapi yang jelasnya kita mungkin tidak akan mencapai tahap 600,000 jualan tahun ini. Jadi mengikut MARI, mereka punya laporan, mereka mengatakan bahawa industri otomotif Malaysia memerlukan sekurang-kurangnya lebih kurang 500,000 TIV lah untuk tahun 2020 bagi menjamin kelangsungan perniagaan-perniagaan otomotif. Kalau kurang daripada itu, saya rasa mungkin akan ada syarikat-syarikat yang terpaksa gulung tikar lah. Jadi ini satu yang agak merisaukan lah. Jadi Prodo hari ini menyatakan sokongan mereka terhadap cadangan oleh MARI untuk beberapa insentif dikeluarkan oleh pihak kerajaan untuk industri otomotif. Jadi Prodo ini ialah satu syarikat yang terbesar dalam industri otomotif di Malaysia. Mereka berbelanja lebih kurang 5.4 bilion tahun lepas lah. Dan tahun ini dijangka mereka akan berbelanja lebih daripada itu. Jadi bayangkan kalau mereka kehilangan 20% daripada jualan mereka ataupun 30% daripada jualan mereka, itu menandakan 30% daripada 5.6 bilion tadi tidak akan dibelanjakan untuk membeli komponen. So ini satu kerugian yang sangat besar kepada industri otomotif. Jadi kita berharap sangat pihak kerajaan akan memberikan insentif-insentif kepada industri otomotif. Dan untuk tujuan itu, Prodo menyokong penuhlah cadangan daripada MARI untuk insentif-insentif ini. Dan antara insentif-insentif yang dicadangkan untuk MARI ialah mungkin pengecualian pembayaran wang pendahuluan, mungkin tak perlu ada, boleh bagi zero deposit, I mean 100% financing, dan juga mungkin mengurangkan kadar faedah pinjaman lah. Mungkin bank negara boleh kurangkan kadar pinjaman bagi mengurangkan bayaran bulanan, dan juga mungkin perlu ada subsidi lah antara pengeluar kenderaan dan juga mungkin pihak kerajaan bagi menghilangkan ataupun mengurangkan cukai jalan dan juga insurans dalam masa terhad, pasal insurans tu satu payment yang agak besar juga initially untuk kereta. So ini semua benda-benda yang dapat membantulah. Dan saya juga ingin mencadangkan satu program untuk cash for clunkers, di mana pihak kerajaan dan pihak pengeluar bergabung ataupun berkongsi untuk memberi insentif kepada pembeli dengan membawa trade-in kereta-kereta yang lama. Mungkin kali ini kita boleh berikan trade-in tersebut ataupun insentif tersebut untuk mereka-mereka yang membawa kembali ataupun trade-in kereta yang berumur 15 tahun ataupun lebih daripada itu. Yang dulu tu mereka menawarkan lebih kurang dalam 2,500 daripada pihak pengeluar dan 2,500 daripada pihak kerajaan. Jadi total insentifnya bernilai RM5,000, tak kira kereta apa awak masuk pun lah. So setengah orang akan bawa kereta yang betul-betul lama dan dapat RM5,000 insentif untuk kereta-kereta yang kalau tidak tak boleh dijual dah pun, clunkers lah, maksudnya kereta yang memang nak buang pun boleh dapat RM5,000 daripada segi rebate. Seterusnya kita ada berita baik daripada Vespa. Jadi Vespa kini telah berjaya mengurangkan harga aksesori dan juga alat ganti sehingga 70%. Jadi kalau anda seorang pemilik Vespa, boleh pergi tengok ke showroom mereka ataupun pusat servis mereka dan melihat bahawa harga-harga komponen alat ganti telah pun berkurangan sehingga 70%. Dan menurut Vespa, alat-alat ganti ini bukannya alat-alat ganti yang dihasilkan di Malaysia. Memang original Vespa. Original accessories. Alright. So, later as you go behind, you can see the different pricing. All filter, air filter, belts, all these things will be reduced. Dan di samping itu, Vespa juga telah melancarkan dua model, iaitu Vespa Sprint S150 dan Primavera S150 Special Edition. Jadi dua-dua Special Edition ini memang menarik. Yang Primavera S tu datang dengan trim yang macam mana matte grey ataupun gun metal, manakala yang Sprint pula datang dengan trim chrome. Dan yang menarik lebih lagi ialah kalau anda membeli Vespa ini ataupun menempah Vespa ini online dengan hanya membayar RM60, anda akan menerima aksesori bernilai RM700 dan aksesori yang ditawarkan ialah tiga, iaitu dua carrier macam rak untuk membawa barang di depan dan di belakang, dan juga
floor mat, jadi untuk pelapik plastik getah lah untuk lantai Vespa anda. Jadi yang memang dua apa tu carrier ataupun rak tu saya rasa sangat-sangat berguna, pasal Vespa memang tak banyak ruang untuk letak barang kan. Jadi rak depan dan belakang tu akan banyak membantu, terutamanya kalau awak nak menggunakannya untuk pergi membeli barang ke ataupun perjalanan yang jauh sikit, ataupun just as a general usage rack lah, tempat nak letak barang. Dan manakala yang floor mat tu pula saya suka kerana ini sudah tentu akan mengurangkan cala pada lantai Vespa anda. Jadi untuk mereka-mereka yang berminat, Vespa Sprint bermula pada harga RM16,900, manakala Primavera S pula bermula pada harga RM18,300. Kedua-dua motosikal ini datang dengan enjin 150cc terbaru Vespa iGet, dan enjin Vespa iGet ni datang dengan electronic fuel injection dan menjana 12.9 kuasa kuda dan 12.8 Newton torque. Okey, ini sedikit sejarah tentang reka bentuk Vespa ni. Saya pun bukannya kaki Vespa sangat, jadi saya pun tak apa-apa. Jadi saya baru tahu hari ini bahawa Sprint dia punya lampu sentiasa macam kotak sikit dan lonjong, manakala yang Primavera sentiasa bulat. Dan rupanya daripada dulu sampai sekarang memang ada version Sprint dengan Primavera, saya je yang tak tahu. Jadi kalau awak tengok yang dulu-dulu pun, kalau yang lampu 4 segi tu dia memang namanya Sprint, tapi yang Primavera ni yang asal lah, daripada asal Vespa lampunya bulat, dan kemudian mungkin dalam tahun 60-an ataupun awal 70-an mereka memperkenalkan Sprint yang lampu 4 segi. Jadi untuk kedua-dua motosikal ni datang dengan single channel ABS untuk roda depan, dan juga ianya datang dengan USB socket untuk charging dekat dalam dia punya storage compartment depan tu. So of course electric starter lah, dulu tak, dulu main tendang lah, sekarang ada electric starter dan rim 12 inci dengan tayar tubeless. So kalau peminat Vespa, inilah dia peluang untuk mendapatkan sebuah model yang ikonik dengan aksesoris pada harga yang sangat menarik. Ini pula berita daripada Jepun daripada Jepun, iaitu Toyota akhirnya mengumumkan line up untuk new GR Yaris di Jepun. Jadi Toyota GR Yaris ni memang sebuah kereta performance yang sangat menarik pada saya, dan saya rasa mampu menjadi kegilaan anak muda lah, terutamanya kalau tak masuk secara direct pun bila dia masuk sebagai grey import nanti. Jadi dia punya kereta ni probably limited edition ataupun mungkin tak limited edition but special edition yang akan dilancarkan pada tahun inilah. Dah lama juga, berbulan-bulan kita dengar, dan kini mereka telah finalize lah benda ni. Jadi antara perubahan-perubahan besar yang menggunakan aluminium untuk boot dan untuk pintu belakang dan juga pintu atau panel luar pintu, dan bumbungnya menggunakan fiber reinforced plastik, yang ini memang molded lah. So memang satu ciri yang akan membantu mengurangkan ringan berat kereta lah. Jadi dengan aluminium door, aluminium rear hatch dan aluminium bonnet, dan sambung dengan carbon fiber roof, selain daripada mengurangkan berat, dia juga akan menurunkan center of gravity. So ini kita tengok ada tiga version yang ditawarkan, RZ, RS dan RC. Yang paling ganas untuk kegunaan jalan ialah RZ lah. Enjin RZ ni ialah satu enjin baru, 1.6 liter 3 silinder direct injection, dan dia juga datang dengan sistem all wheel drive GR4 dia panggil, dan juga kotak gear 6 kelajuan manual, IMT, datang dengan rim forged BBS bro, dan juga Michelin Pilot Sport 4S. Jadi tayar ni sebenarnya kritikal untuk kereta-kereta macam ni, dia retailer khas dengan tayar ni, so probably tak boleh tukar lah, kena pakai Michelin Pilot Sport 4S ni. Juga depan dan belakang ada Torsen limited slip differential, so ini memang kereta yang dah hampir-hampir macam kereta rally grade dah pun. Dan kita tengok lah, kalau betul-betul awak nak kereta yang untuk competition, ini yang ni cuma available in Japan lah. Yang tadi tu dia orang juga akan tawarkan di Eropah dan pasaran-pasaran lain, mungkin datang ke Malaysia, kita tak tahu. Tapi yang RC ni ialah model untuk competition saja. Yang ni hanya available in Japan, but I'm sure you can buy in Japan and export lah. So yang ni menggunakan enjin yang sama dengan RZ tadi, iaitu enjin GR4 dengan sistem all-wheel drive. Tetapi dia buang apa-apa yang tak perlu, semua dibuang daripada dalam kereta untuk menjadikan ianya lebih ringan. So itu model RC. Jadi untuk yang lebih sedikit lah, untuk penggunaan jalan yang lebih normal sikit, ianya menggunakan enjin 1.5 liter 3 silinder inline dynamic force. Jadi enjin dynamic force ni satu enjin yang bagus seperti Toyota, yang mempunyai kecekapan tinggi hampir 45%. Ini kecekapan enjin lain biasa lebih kurang 35%. Bila saya masukkan kata kecekapan ni, maksudnya daripada jumlah tenaga yang digunakan dalam pembakaran, 45% is translated into actual mechanical work, dan
55% tu hilang sebagai haba yang diserap oleh cooling system ataupun exhaust lah. Enjin lain biasa sampai 35% tu pun dah kira terror dah. Dan ia juga datang dengan ni yang saya tahu bahawa yang ini ialah untuk mereka yang untuk kegunaan harian lebih pada yang dedicated enthusiast ataupun track car ialah ia datang dengan direct shift CVT lah. So berkenaan dengan ada CVT ni akan membantu menjadikan ianya lebih selesa dipandu setiap harilah. Kalau yang CVT ni pun datang dengan 10 speed virtual ratio lah, so you boleh pakai pedal shifter you. I don't know what that pedal shifter, tapi dari Shiftmatic lah, so ada you boleh pilih 10 virtual gears from the CVT. Dan kereta-kereta ni semua di Jepun lah, pre-order sekarang ni ada dia panggil High Performance First Edition lah, dan juga RZ First Edition. Jadi Toyota juga menawarkan First Edition ni dengan tanda tangan lah, oleh Akio Toyoda. Ada Morizo punya version, so dia ada tanda tangan kereta tu secara personal. So itu satu yang mungkin akan menjadikan keretanya lebih bernilai lah. So kalau awak berminat, pergilah start pergi ke Toyota dan tanya bila dia akan bawa masuk GR Yaris ni. Pasal tahun lepas masa pelancaran Toyota Supra, mereka menunjukkan bahawa Toyota di Malaysia juga akan melancarkan showroom Gazoo Racing, dedicated showroom lah. Maksudnya di dalam Toyota punya showroom besar akan ada dedicated area untuk Gazoo Racing. So dan ini ada, tak silap saya, ada 3 atau 4 di KL, di Penang, di Johor. So mungkin dengan seriusnya mereka begini, saya rasa yang Yaris ni akan datang ke Malaysia sebagai satu model yang ditawarkan di sini. So kalau awak berminat, cepat-cepat pergi dan pastikan anda yang terawal yang dapat. Jadi yang menariknya, Toyota GR Yaris ni akan dihasilkan oleh Toyota di kilang Motomachi mereka, dan ianya dibina oleh Takumi ataupun Master Craftsperson. Jadi ada selected number of Takumi yang akan membina kereta ni by hand rasanya. Jadi mereka mungkin akan ambil body in white from the production line and buat tambahan, ataupun kita tak tahu, mungkin body in white pun dibina khas untuk yang ni untuk memastikan dia punya structure rigidity lebih ke tidak. Tapi yang pastinya ianya akan dibina oleh Master Craftsman seperti mana mereka membina Lexus dan juga kereta-kereta high-end mereka yang lain lah. Ini pula berita daripada Hyundai. Semalam kita dah tengok grill besar daripada BMW, hari ini Hyundai pun nampaknya mengikut trend yang sama juga dengan Santa Fe terbaru mereka. Jadi kita tengok Hyundai punya grill baru ni memang sangat besar dan sangat unik dan saya rasa ini satu perubahan yang menarik lah untuk Hyundai. Saya tak pasti sama ada grill besar ni satu akan menjadi satu trend ataupun tidak, tapi untuk Hyundai ni dia menampakkan kereta ni jadi sangat berbeza lah. Jadi Hyundai mengikut trend mereka yang di mana sekarang mereka menggunakan grill dan digabungkan dengan lampu utama. Kita tengok yang ni, lampu utama berada di bahagian tepi dan yang lampu kecil ke atas yang sepet tu ialah sebenarnya daytime running light. Jadi nampaknya dalam gambar yang dikeluarkan oleh Hyundai ni ada dua pilihan grill ataupun corak yang diletakkan pada grill. Bukaan grill tu sama tetapi ada dua corak berbeza untuk grill. Jadi kita tengok ianya memang satu reka bentuk yang unik, dan kita tengok kemasan daripada bahagian tepi juga nampak ianya lebih premium dengan lekuk-lekuk yang digunakan untuk the wheel arches tu, menampakkan body ini lebih premium dan lebih complicated dan lebih sophisticated. Lampu belakang juga telah diubah, kita tengok lampu dengan light bar grafik yang baru, dan saya rasa dia punya continuation LED tu sepanjang perjalanan, sepanjang lebar body. Jadi di bawah logo Hyundai tu nampak macam ada LED So ini akan menjadikan kereta ni kelihatan lebih, seperti saya paling suka nampak daripada angle 3 quarter belakang ni lah, which saya rasa nampak sangat premium. Ada gaya-gaya Audi pun ada, gaya-gaya BMW pun ada. Dan ini pula berita daripada Aston Martin. Mereka mengumumkan baru-baru ni bahawa mereka telah mula membina DB5 Goldfinger Continuation Model. Jadi Aston Martin sekarang ada satu ciri menarik ataupun program menarik yang mereka hasilkan atau mereka telah mulakan, iaitu Continuation Model, di mana mereka actually menghasilkan kereta-kereta klasik mereka. Dan dalam kes ini ialah Aston Martin DB5 lah, DB5, dan DB5 ni digunakan dalam cerita James Bond Goldfinger. Dan apa yang mereka lakukan di sini ialah mereka akan membina 25 unit replika Goldfinger punya kereta ni pada harga 2.7 juta pound sterling. Jadi ini kereta ni yang menariknya dia akan memiliki beberapa ciri sama macam kereta James Bond. Jadi dia akan ada, okey, ini saya tak tahu macam manalah, saya kita pun tak tengok kereta ni. Tapi dia katakan benda-benda gadget yang ada pada kereta ni
yang actual James Bond, dia ada rear smoke screen delivery system, rear simulated oil slick delivery system, revolving number plate, machine gun kat depan, cermin belakang bullet resistant shield. Bukan tu, dia macam shield dia naik kan untuk bullet resistant shield, macam armor lah. Kemudian ada depan keluar tu macam battering ram, dia keluar langgar. Dan juga ada tire slasher, dia keluar macam besi tajam kat tayar tu untuk pecahkan tayar kereta penjahat. Dan removable passenger seat roof panel, ya, ini pasal dia ada ejection seat . So jadi untuk kat dalam dia ada simulated radar screen tracker, ada telefon, ada gear knob tu, ada actuator button lah untuk tembak ke apa ke. So saya tak tahu bahawa banyak yang ciri-ciri ni semua akan ada dalam kereta ni, tapi katanya akan ada lah. Ada weapon storage tray kat bawah seat dan juga remote control gadget lah untuk macam-macam benda macam tu. Dan dikatakan kereta-kereta ni akan mengikut ciri-ciri tersebut, akan ada ciri-ciri tersebut lah. Tapi mungkin tak adalah kot yang buang minyak apa semua, tapi nampak macam adalah. I think, you know, it's simulated lah kan . Jadi kereta ni akan menggunakan aluminium body panel dan authentic DB5 mild steel chassis . So of course dia akan ikut dia punya blueprint balik lah. Engine 4 liter 6 silinder dan menggunakan 3 SU carburetor dan ada oil cooler, dan engine ni menjana lebih kurang 290 kuasa kuda dan menggunakan kotak gear ZF 5 kelajuan menghantarnya ke roda belakang . Dan ada limited slip differential. Ia menggunakan servo assisted girling type. Memang klasik girling punya brakes dan juga rack and pinion steering. Tapi tak ada power steering . Suspension dia memang coil over dampers dengan anti roll bar depan dan belakang lah. Belakang tu live axle dengan radius arm watts linkage. Jadi radius arm watts linkage yang bantu untuk menjadikan live axle tu lebih manageable lah in terms of dia punya the handling. Dan saya tak nak cakap apa, ini memang satu yang sangat menarik. Kalau saya ada duit, memang saya pergi order lah dan beli. 2.7 juta pound sterling tu dah kira berapa lah, belah-belah juta ringgit lah. Tapi ini kereta James Bond yang dihasilkan oleh Aston Martin sendiri. Siapa tak nak, babe? Ini memang kereta museum piece lah. Kalau kita Malaysia ni ada museum of automotive, kita kena pergi order satu, simpan masuk dalam museum. Ini satu yang sangat-sangat menarik oleh Aston Martin. Tapi kadang di Aston Martin sebenarnya agak tidak menentu. Mereka baru saja menukar CEO dan dilaporkan mereka mungkin akan membuang sehingga 20% tenaga kerja mereka. So bukannya berita yang sangat baik daripada Aston Martin, tapi menariklah berita tentang pembinaan this DB5 Goldfinger ni. Okey, kalau anda tengok sampai ke sini, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Dan kalau awak suka, tolong tekan butang like. Dan kalau ada manfaat, kongsikan dengan kawan-kawan. Dan juga kalau boleh, tolong subscribe dan tekan butang bell lah supaya anda dapat maklumat terkini bila kita muat video terbaru. Pemandu Malaysia, pemandu yang berhemah. Kita jumpa lagi, insyaAllah.